Okey, assalamualaikum. Selamat pagi, siang, hari. Hari ni demam. Tapi tu lah, tak boleh duduk diam lah. Disebabkan ada free time sikit lah. Kita ajar cara macam mana nak buka blower, nak tukar filter, nak tengok apa isi blower tu. Hari ni aku nak cuci blower. Kipas blower aku confirm kotor gila ni lah. Buat dah lama gila tak cuci. So tool yang korang perlukan, screwdriver Phillips dengan torque Allen key. Kalau tak silap aku saiz T20, T20 atau T15 lah. Okay, dua barang ni je yang korang perlukan untuk tarik keluar blower daripada kereta. Okay, nanti kan kita sambung balik. Okay, dekat sini dia ada tiga skru lah. Satu dalam ni, basuh lagi satu sini, satu lagi kat sini. Okay, yang lain semua kat bawah ni pakai torque Allen key. Alright, kerja. Okay, bila dah buka cover bawah ni, right, kalau untuk tukar filter kat sini lah, korang just tarik slot ni, tarik slot sebelah sana ke sana, buka, tukar filter, pasang balik lah. Okay, untuk buka blower dia ada 1, 2, 3, 4, 5. Okay, buka cover hitam ni dulu lah. Lepas tu dekat dalam ni nanti ada lagi 5 skru untuk tarik keluar blower. Okay, roja. Okay, bila dah buka cover hitam dia ni, okay, korang dah nampak blower lah. Lepas tu korang buka lah ni, satu skru belakang ni, satu tepi ni, satu, dia ada 4 skru lah. Okay, korang boleh tarik keluar blower. Jangan lupa sebelum tarik keluar cover ni, ni soket lah, soket blower lah. Okay, roja. Okay, terkeluarlah sudah blower. Ni je lah cara nak buka blower dengan pasang blower. Pasang, reverse balik cara kita buka tadi ya. Okey, biasanya blower ni dia ada dua penyakit. Satu, dia punya ni dia panggil register regulator. Kalau aircon korang dah start tinggal satu speed saja, ada berkemungkinan dahlah ni lah yang dah rosak. Boleh tukar ni saja. Okey, tapi kalau tukar ni pun sama juga, means blower korang nak out lah. Tapi boleh nak check, senang lah. Korang directkan dulu wire 2 ni, sorry, wire ni. Korang pergi dekat wire yang bawah tu kan, soket tu. Korang directkan dulu. Kalau blower ni dia pusing laju gila, masuk blower ni tak rosak lah. Ni yang rosak. Tapi kalau korang buat direct, ni perlahan, masuk dia, blower korang yang rosak, regulator yang tak rosak. Okay, tu je.